wilayah Sabah dan Sarawak itu. Oh, yang telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Memang saya setuju dan mengalu-alukan pandangan dan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Karena kalau kita melihat secara lebih mendalam, memang Sarawak dan Sabah tidak dapat dikategorikan sebagai negeri seperti negeri-negeri lain di Tanah Melayu. Tanah Melayu ataupun Semenanjung Malaysia, penubuhannya adalah berlainan. Ia disatukan di bawah apa yang kita panggil Federation of Malaya Agreement 1957. Kita ditubuhkan, Malaysia ditubuhkan dalam 1963, Malaysian Agreement. Dan pada masa itu Federation of Malaya sudah ditubuhkan. We cannot be part of the smaller state. How can you put Perlis and Sarawak on the same level? Sebab itulah apabila ditandatangani perjanjian Malaysia dalam tahun 1963, penanda tangan satu representatif daripada Semenanjung, satu representatif daripada Sabah, satu representatif daripada Sarawak dan Singapura juga. Tapi Singapura mereka keluar selepas itu. Representatif daripada Semenanjung bukannya mewakili tiap-tiap negeri. There is only one representative to wakil satu federasi, Federation of the Unfederated and the Federated Malay States. Sebab itulah apa yang patut dilakukan adalah cantuman ataupun this coalition of states. Sabah and Sarawak cannot be treated as just another state like states in Malaya. Memang saya amat bersetuju kita patut dipanggil dengan nama yang lain. Wilayah adalah is a good term. Tapi walau bagaimanapun, federal government satu hari nanti terpaksalah atur sedikit perlembagaan Malaysia itu supaya perkara-perkara ini dapat dimaktubkan dalam artikel-artikel dalam perlembagaan Malaysia supaya ia dapat memberi kesesuaian terma-terma ini. Seperti apa yang telah dimaklumkan juga oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri kita, yang mana apabila dirujuk artikel 160 yang merujuk kepada Federation of Malaya 1957. Masa itu Malaysia belum ditubuhkan lagi, Sabah dan Sarawak belum ada lagi. So that is the definition in the Federal Constitution. You have to amend that. Banyaklah yang perlu diamend lah dalam perlembagaan Malaysia supaya tidak menimbulkan kekeliruan terhadap status. Tapi saya amat setuju dengan pandangan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan terima kasih kepada beliau. Dan apabila Sarawak dilihat sebagai, dan Sabah dilihat sebagai satu wilayah, it cannot be treated, you cannot call it the federation seperti, ataupun federasi seperti dahulu. I look at it as a confederation. Confederation mean federation of Malayan state together with Sabah and Sarawak. Confederation. Okay. Well, some will might be confused about this because these are terminology. You cannot look at that wilayah as wilayah persekutuan. Kalau wilayah persekutuan, we are not, I know who is that politician from Sarawak, eh? Vun kan? He did come up with this comment. Be careful, takut kita dianggap makin kecil. Well, I ask him, belajar bahasa Malaysia sikit lah. Look into the terminology. Janganlah bila kita dilihat sebagai wilayah and you look at us as wilayah persekutuan. No, it's not wilayah persekutuan. It's the big difference between wilayah persekutuan and wilayah.
I fully agree to wilayah, but then our federal constitution has got to be amended to incorporate that, to incorporate Sabah and Sarawak as a wilayah and not as a state. Probably Article 1 ke Article 2, we'll have to slightly amend it lah. Yeah. To have a clear interpretation of Sabah and Sarawak as a region and not as a state. Yeah. Okay. Region or territory? Well, it can be region or territory, depends. But then I would say region. Three region. Yeah, we are three region or three territory, depends on how you define it. But the facts remain, we cannot be on par. We cannot be seen as the same as the other states in Malaya. We look at Malaya as one region or one territory, Malaya. Ataupun Semenanjung. Then Sabah and Sarawak. It's a confederation of three region or three territory. Okay? Ada lain? Okay. Ya, terima kasih.